Nih guys, kita akan pergi, oke guys. Ya, nanti kita akan beli woi guys. Oke guys, bye. Assalamualaikum, pagi, bye. Bagi salam jom dekat guys. Hai, assalamualaikum guys. Jom hari ni kita akan beli raksa guys. Ini tak Hai, assalamualaikum guys dan selamat petang guys. Welcome back channel. Welcome back to channel Chamboy Gaban. Hey guys, kita lagi tengok video Gaban dekat Terengganu itu tadi kan. Belum sampai Terengganu lagi, dia dah call, dah video call, dah WhatsApp voice, pelbagai cara dia tanya Gaban dah beli mainan dia belum, padahal sampai belum. So dekat Terengganu tu, masa Gaban nak balik pun dia call si Cepoy ni lah. Tak habis-habis tanya mainan, tak habis-habis mainan. Biarlah raksasa. Abang pergi sana lah tempat orang kan. Kita tak tahu kat mana dia jual raksasa, kat mana dia jual mainan yang dia nak apa semua kan. Yang Abang nampak kat sana semua bantal penyu je. Siapa bantal penyu yang mau je? Cem nak ke bantal penyu? Haa, dah tak kan? Haa, Cem minta dengan Papa. Raksasa kat sana mana ada. Haa, so Abang berusaha juga kan. Bukan tak nak beli kat sana, berusaha juga. Tapi tak jumpa kan. Bila dekat tapak event tu, takkan nak jual raksasa situ. Baju banyak lah, makanan banyak lah. So undui balik pun ada jugalah usaha nak belikan dia juga dekat R&R. Ada beberapa R&R juga lah, kemau usah-usah tak ada juga mainannya nak kan. So anak-anak perempuan senang je beli kat Shopee je. Cem tak nak, dia nak juga mainan yang dia nak. Cem nak apa je? Cakap kuat sikit ke start tengah? Janganlah jerit. Macam kekuat. Dia nak raksasa. Raksasa yang korang pernah tengok sebelum ni, video yang dekat Gaban makan festival food Thailand apa? Thailand food festival. Thailand food festival yang dekat sebelah Lotus. Dia nak juga yang tu. Yang berharga RM80 lebih lah guys. RM80 itulah. So disebabkan Gaban tak jumpa mainan yang dia nak dekat Terengganu, Gaban balik dia repeat. Dia pujuk juga, dia nak juga beli dekat festival Thailand food tu lah. So hari ni Gaban dah balik, dah jumpa dia pun. Jom kita lah bawa juga dia pergi festival food Thailand. Ya, yeah. Guys, tengok belakang je. Encik kan nak beli tu untuk nak jadi tentera raksasa buta. Tentera raksasa buta? Macam-macam lah tentera rasa sebut tak. Tak dekat sangat ke GoPro ni? Asyik lah. So hari ni kita memandu Vitara Gaban ni. Sebab dah berapa hari, 4 hari tak tengok Vitara ni. Rindu rasanya. So hari ni kita bawa Vitara. Kalau sempat petang ni, jom petang ni kita main jogging. Kita main off-road nak? Masuk hutan nak? Takut. Panjang bukit tinggi-tinggi, turun bukit tinggi-tinggi lah. Takut. Okay lah, kalau takut ayah pergilah. Ada petang ni Papa nak training motor lah. Papa nak wheelie lah. Mama jogging je. Mama nak jogging je. Jogging je. Cep mana jogging? Cep jogging. Mama jogging, Papa training motor eh. Okay guys, nantikan video di tapak. Tapak apa? Festival Food Thailand. Okay. Thailand Food Festival. Okay guys, jumpa nanti. Jumpa di sana. Banyak jam. Lama lah tak buat. Jam. Allah, macam macam cik Elio. Cik dah lupa buat. Lamun qala
sesungguhnya kami akan kembali kepadamu. Amin. Kabar lupa nak baca doa naik kenderaan guys. Nasib baik Cem ingatkan. Udah azan lah Cem. Nanti papa nak pergi solat dekat masjid. Masjid kat mana? Masjid kat Sentosa lah. Oh, solat. Jom. Lotus. Tadi kita singgah masjid jap. Kita menunaikan solat fardu asar. Cem pun dah tidur. Jom kita belilah mainan yang dia nak tu. Kalau tak, tak boleh habis. Nak beli raksasa. Nak beli raksasa. Haa, macam ni lah papa beli bang. 4-wheel drive 4x4 ni. Tak tahu sampai ni. Sarung lah. Sarung. Guys, wah, lori tengah kutip kanopi dengan besi tu. Masak. Aduh, apa nak jawab dengan Cem ni? Cem. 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 Hello, assalamualaikum. Cem. Hello. Hai Lee. Kak Sosa. Hai. Kak Bukit Sosa. Mak, hai tengah bawa kereta jap. Sekejap kereta balik. Cem, tengok sana tu. Cem tengok tu. Mainan-mainan tu. Kedai mainan-mainan tu. Mana lagi tak? Nampak? Ada rumah tu. Ha? Ada lagi. Masalahnya dia tengah kutip ke mampir ada nak ribus. Papa pun kat sini. Oh, masuk kiri kanan dua orang. Kereta nak ribus lagi. Cem, macam mana ni Cem? Kedai-kedai tu semua tak ada dah. Ha? Bukan papa tak nak beli. Cem tengok tu. Dia tengah buka kanopi. Kanopi ni tengah buka. Guys, dia merajuk guys. Cem, bukan papa tak nak beli. Papa dah bawa Cem ni, nampak tu? Dah tak ada. Nampak tak? Okey lah, macam ni lah. Kita cari dekat Shopee lah. Kalau macam tu, malam ni kita pergi Ion lah. Boleh? Habis tu Cem nak kat situ juga? Ha? Dekat Ion pun ada orang jual raksasa. Jom lah, jom. Pergi situ. Dia nak juga kat situ guys. Cacu, cacu. Cacu, tak boleh cacu. Cacu muda je tak ada. Guys. Tak insert pun guys. Alah, orang ayas. Guys, Cemboy ni dia tak faham bahasa guys. Bukan papa tak nak bawa Cem pergi beli mainan kat sini. Cem tengok tu. Tengok tu. Mana kedainya? Mana kedainya? Kedai buah je tinggal. Ha. Ma, jomlah. Jom, jom. Mana kedainya? Tunjuk papa. Depan tu. Ada apa mana? Ada apa? Ya, depan ni.